dan juga penjahat, and then dan juga Daddy Hood. Saya ucapkan selamat datang kepada anda semua. Sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan tetamu-tetamu kita pada petang ini, iaitu yang berusaha Tuan Farouk Hassanain bin Hashim, pengarah Usan Goris Kedir M. Sinian Bahad. Seterusnya, yang digelar streamer yang terhebat, iaitu yang pertama Daddy Hood dan juga duta rasmi Al-Ikhlas Gadget, penjahat dan juga solos, orang-orang yang anda sayangi semua. Yes, mereka adalah duta rasmi Al-Ikhlas Gadget dan saya selaku Afif Muhammad untuk mengecarakan perasmian e-sport anda pada petang ini. Para penonton sekalian, saya ingin menjemput tak lain tak bukan Tuan Muhammad Farouk Hassanain bin Hashim, pengarah urusan Goris Gadget Amir Sinan Berhad, untuk memberikan ucapan dan juga majlis dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada... Sekejap, ada muka tertutup ke? Sorry. Tak ada tuan. Okey je. Alright. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada MC kita, Tuan Afif, dan terima kasih juga kepada Solos Penjahat sudi meluangkan masa untuk perasmian Al-Ikhlas eSport Store di Shopee. So, hari ini kita berbesar hati menerima masa yang diluangkan daripada diorang sendiri untuk kita melancarkan Al-Ikhlas eSport Store di Shopee. So, saya tak ada apa-apa nak cakap. Rasa sangat bersyukur, alhamdulillah, dengan daripada apa pencapaian Al-Ikhlas eSport bersama Al-Ikhlas Gadget dan dengan duta kita, Solos dan Penjahat. So, besarlah harapan saya supaya Al-Ikhlas eSport ni sentiasa maju dan dapat menyokong semua apa industri, termasuklah daripada apa keluaran barang-barang daripada Penjahat, Solos, Daddy Hood, semua untuk kita pasarkan, terutama kepada peminat-peminat nak dapatkan barangan-barangan mereka. Dan Al-Ikhlas eSport sentiasa terbuka terutama untuk barang-barang baru, kalau diorang akan apa, daripada semasa ke semasa akan ada juga barang-barang baru yang kita akan bagi peluang kepada peminat-peminat untuk membeli. So, terima kasih kepada semua, kepada viewer-viewer untuk petang ni, dan saya pass kepada MC kita. Alright. Baiklah, terima kasih Tuan yang berusaha, Tuan Muhammad Farouk Hassanain bin Hashim. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Jadi pada para peminat, tunggu sampai habis live, disebabkan kita punya duta rasmi iaitu Solos dan juga Penjahat, kita akan ada sedikit temu ramah untuk mereka, dan juga ada yang istimewa khas yang sedang menonton sekarang ni, yang mata yang sedang menonton kami perasmian, sebenar perasmian e-sport, kita akan buat satu pengumuman khas untuk anda semua. Of course, pengumuman ni memang sangat berbaloi. Nampak tak bawah link bawah dia tu? So, untuk petang ni memang kita buat secara live perasmian Al-Ikhlas eSport yang sudah sekarang berada di Shopee. Jadi, di Shopee, penerangan sedikit. So, di Shopee ni, Al-Ikhlas eSport Shopee, tulis saja, type saja Al-Ikhlas eSport Shopee. So, kita menjual segala barangan daripada kita punya duta rasmi dan juga Al-Esport sendiri, dan juga ada juga barang-barang untuk korang startup bermain menjadi seorang gamer juga, seperti yang ada di skrin kita ni, iaitu Solos dan juga Penjahat. Kejap lagi Daddy Hood muncul lah tu. Betul? Okay? So, tanpa buang masa lagi, saya mungkin ada sedikit apa, kita punya duta rasmi untuk Al-Ikhlas Gadget mungkin ada sedikit ucapan ataupun mungkin boleh saya tanya mereka lah. Solos, ada di talian? Kita santai-santai aje. Boleh. Jelas tak suara? Jelas. Okay. Baik. Okay, Solos, awak sempena duta rasmi Al-Ikhlas Gadget. Jadi, apakah awak punya, apakah antara barang-barang yang berada di dalam Al-Ikhlas Shopee eSport ni? Yang barang-barangnya kebanyakannya jersey, lepas tu t-shirt yang limited pun ada,
So yang macam baru-baru ni yang paling recent punya t-shirt yang limited dekat dekat t-shirt tu kat bawah tu ada nombor 1 hingga 100. So nombor 1 tu saya ingat namanya Beckham Tinker, lebih kurang macam itulah. So dia antara orang yang terawal dapat nombor 1. So baju tu masih ada lagi lagi sampai 100 tu, korang yang kat luar tu kena dapatkanlah baju tu sebab benda tu limited. Jersey lain tu banyaklah jersey daripada saya ada, daripada penjahat ada, Daddy dan member-member lain ada. So penjahat macam mana, ada orang tanya tadi. Diorang macam kurang confident. So bila pakai baju penyanyi ni macam mana? Boleh bertukar tak dia punya level confident tu? Boleh bertukar sebab kebanyakan orang yang bila dah pakai jersey, tak kira lah jersey penjahat ke, Solos ke, Daddy Hood ke, jersey Ali Kelas ke, bila diorang dah pakai jersey tu, diorang macam confident untuk mengurat lebih tinggi lah. So yang rasa mana lebih handsome, yang lebih cantik. Kena dapatkan benda ni. Dengan cara mudah korang boleh melalui Shopee, boleh buy walk-in dekat Ali Kelas Gadget boleh. Betul. Apa lagi host? Di mana-mana yang andaikan kedai-kedai berdekatan iaitu Ali Kelas Gadget. Betul, sebabkan sekarang ni mungkin PKP ada terhadnya. Jadi kita itu yang kita umumkan untuk beli secara online. Jadi stay sebab kita ada pengumuman khas ni. Untuk yang view yang dah tengok kita sejauh ini, tunggu sebab saya ada pengumuman memang special gila lah untuk korang semua. Untuk view dan peminat-peminat Solos Penjahat dan juga Daddy Hood. Dan jangan lupa, betul tadi kata Solos, kita punya Lutera Spi Ali Kelas Gadget dan juga Penjahat, kita ada baju limited edition. Tadi Solos kata ada number. Number apa tadi, Beckham Solos? Nombor satu tu Beckham Ting macam itu lah. Dia yang dapat. So basically baju limited Solos dengan Daddy Hood ni kita keluarkan daripada apps eSport My. Dan separuhnya akan dirilis di Ali Kelas Gadget. Sepatutnya di Ali Kelas Gadget Kota Matai. Tapi disebabkan PKP, kita ambil alternatif lain untuk buat di Shopee. So siapa yang belum dapatkan lagi sebab baju ni terhad. Kita pengeluarannya terhad. Dan daripada 100 orang yang terawal akan menerima box sekali. Kalau korang boleh pergi ke Shopee terus, Ali Kelas eSport Store, so korang dapatkan. Siapa yang cepat, dia boleh dapatkan yang dalam box tu. Sebab dalam box tu dia terhad. So daripada semasa ke semasa pun, pihak eSport My pun akan keluarkan baju yang limited edition. Dan daripada pihak Team Bosku pun, daripada apa Ali Kelas eSport Store ni sentiasa support any merchandise yang diorang keluarkan. Dan kita akan jual di 3 cawangan kita, Ali Kelas eSport Bandar Baru Udar, Ali Kelas eSport Kota Masai, Ali Kelas eSport Melaka. Dan insyaAllah pada 2021 ni kita akan buka di Lembah Klang. Doakan perjalanan kita di Ali Kelas eSport Petaling Jaya, insyaAllah. Dan dijangka akan dibuka pada bulan 7 ataupun 8. Seawal bulan 7 dan bulan 8, Ali Kelas eSport Petaling Jaya. So kat situ kita menyediakan semua merchandise-merchandise daripada Team Bosku, anything yang diorang keluarkan, termasuklah yang terbaru ni akan ada stiker, ada phone case dan macam-macam yang diorang keluarkan, korang boleh dapatkan. So dan di samping tu, alternatif pada mereka yang jauh, kita lancarkan Ali Kelas eSport Store di Shopee. Betul Tuan Farouk, terima kasih. So mungkin ada sedikit pertanyaan saya nak tanya penjahat. So penjahat, apakah mungkin ada baju yang terkini yang penjahat bakal keluarkan, ataupun Daddy dah keluarkan stiker, penjahat ada keluarkan stiker ke ataupun macam mana? Ada tak baju yang akan datang? Sebab macam Daddy sekarang dikeluarkan stiker yang paling terbaru, apa yang latest. Dari segi, dari side Encik Sofian, apa? Boxer? Tak, kita nanti yang satu design baju yang ter-OP tahun 2021 dan akan keluar minyak wangi. Oh, minyak wangi? Auto handsome. Oh, yeah. Sekali sembur, auto handsome. Dua kali sembur, auto playboy. Jadi explain sikit, perfume tu macam mana ke apa ke? Perfume tu biasanya perfume tu Noki dah try.
Sebab saya bagi dia try lah. Lepas tu dia try ngorat awet dan dia terus dapat awet. Jadi kepada lelaki-lelaki di luar sana jangan risau. Bau memang sedap lah. So siapa yang dia punya badan dia berbau gangster kena pakai lah. Betul. Berbau gangster atau berbau jambu dia kena pakai. So barang-barang macam tu insyaAllah akan dirilis di Al-Ikhlas eSport. So korang kena dapatkan. Dan insyaAllah dijangka bulan berapa tu So? Tak tahu. Dijangka bulan berapa? Apa tu? Dijangka bulan berapa akan rilis benda tu? Lebih kurang bulan 3 atau 4. Tengok daripada producer. Okay, so kiranya as soon as possible lah. Ya, yeah, as soon as possible. Sebab bila dia keluar atau meletup. Okay, baik. Okay. So, memang gila OP untuk barang penjahat tu dan kita akan keluarkan dekat Little Gadget dan juga kelas eSport Shopee. Untuk petaling jaya juga kita akan jual nanti. So, mungkin last sedikit soalan sebelum kita akhirkan sisi ni. Mungkin Solos pun ada ke plan-plan macam mana penjahat tadi nak keluarkan perfume. Solos macam mana pula? Okay, macam saya dalam proses nak buat tudung sebab sebelum ni saya selalu membaiki daripada segi laki-laki lah. Laki-laki banyak message, DM, email. Macam mana nak ada keyakinan kan? So, macam saya cakap tadi lah. Pakai baju apa ni, Solos ke, penjahat ke, Daddy Hood ke. So, lagi dia punya level untuk confidence tu lagi boost lah. So, baru-baru ni saya terima pula daripada kaum hawa kata macam mana ni semua. So, saya buat satu tudung untuk diorang pakai. So kalau kat luar yang mana lelaki yang selama ni buat tak tahu, mungkin diorang pakai tudung tu mungkin akan dapat attention orang sekeliling sikit lah. Kasi diorang boleh. Kiranya bila pakai tudung tu auto ada nur di wajahnya lah. Ada nur satu. Itu tudung tu lebar. Tudung apa eh? Bawal ke Syaul? Bawal. Wish. Bawal kau kuasa. Bawal mantap lah. Kalau bawal mantap tu. Tapi tudung lah. Tudung ni memang tudung untuk dipakai lah. So yang mana yang lelaki-lelaki kalau nak menghadiahkan tu wife ke, yang boyfriend nak ajarkan untuk power ke, boleh. Tapi benda tu tak lama lagi akan dikeluarkan nantilah. Boleh juga dihadiahkan untuk hari-hari jadi kot. Boleh. Dia boleh sekali satu set dengan perfume tu kalau nak. Boleh juga tu. Sebab perempuan kan suka berhias dan wangi-wangian sikit. Tapi perfume tu khas untuk lelaki. Oh iya ke? Khas untuk lelaki jadi handsome. Menambahkan handsome. Okay, saya pun terkejut juga Solos dia bakal mengeluarkan tudung untuk masa akan datang. So, insyaAllah apa benda yang kita punya duta plan ataupun apa kita punya Solos penjahat nak keluarkan something, insyaAllah saya percaya Vivi akan support. Tu Daddy dah sampai. Daddy dah sampai. Okay Daddy, mungkin ada soalan sikit untuk Daddy ni, untuk Vivi kita. Alright, assalamualaikum, dengar. Dengar, mungkin dia ada sepatah lah. Okay, first of all, assalamualaikum semua yang tengok stream ni. Terima kasih banyak-banyak. Kami nak ucapkan dekat Al-Ikhlas eSport sebab untuk musim depan dan musim ni lah. Januari sampai satu tarikh yang ditetapkan nanti. Al-Ikhlas eSport menjadi penaja rasmi untuk Team Bosku Mobile Legends. So apa benda melibatkan Team Bosku Mobile Legends? Al-Ikhlas Gadget lah yang akan Al-Ikhlas eSport lah yang akan banyak bagi dari segi tempat tinggal diorang. Rumah baru diorang. Facility semua lah. Facility lah, complete lah, macam gaji diorang. So Al-Ikhlas eSport lah yang menyediakan tu. So kita sangat-sangat berbesar hati lah sebab dengan adanya Shopee Al-Ikhlas eSport ni, dia menambahkan lagi apa revenue untuk budak-budak Team Bosku pun dapat merasa sedikit lah dia punya apa income. Bukan income, dia punya ni, dia punya hasil jualan lah. Hasil jualan lah. Jadi budak-budak tu adalah gaji yang sustain macam tu. Okay. So, terima kasih Daddy. Satu soalan last untuk Daddy. Apakah mungkin merchandise ataupun plan Daddy untuk akan datang untuk memenuhi permintaan-permintaan view kita ni? Kita banyak keluarkan lah, kan? Kita akan keluarkan juga edisi back to school. Ada penyediaan back sekolah daripada Solos, token daripada saya.
Mungkin SK penjahat dia buat songkok SK penjahat. Ada banyak botol air. So benda tu semua akan dijual juga dekat Shopee Alikali Sport. Sebab sekarang kan COVID, so untuk orang walk in tu susah. Jadi dia, medium Shopee tu medium terbaik lah untuk kita buat business sebenarnya. Okay, terima kasih Daddy. Mungkin Daddy dengan Solo boleh bantu saya. Ya, saya. Kita sama-sama cakap dengan ini kami merasmikan Al-Ikhlas Esports Shopee, boleh? Dengan ini kami okay, dengan ini kami kami merasmikan Al-Ikhlas Esports Shopee pada hari ini, betul? Pada hari ini. Betul. Okey, so kiranya rasmi ya tuan. Okey, dah rasmi. Okey, so mari kita tonton sedikit video gimmick sempena perasmian Al-Ikhlas Esports. Okey. Potongan 10% untuk semua item di Shopee Al-Ikhlas Esports. Sah hanya di Shopee, tidak sah untuk pembelian walk-in di kedai. Follow Instagram Al-Ikhlas Esports untuk banyak lagi update tentang merchandise bosku dan ramai lagi. Jangan lupa potongan 10% sah dari 30 hingga 31 Januari sahaja. Follow Shopee Al-Ikhlas Esports sekarang!